saya tak salahkan kalau ada dari kalangan mereka yang sebahagiannya skeptikal dengan peranan PPD, jabatan, kementerian dan sebagainya betul sebab berat mata memandang berat lagi berat lagi bahu memikul kalau kita rasa perkara ini sudah berat untuk ditangani mereka yang berada di sekolah memang berat untuk hmm. tangani mereka yang berdepan dengan yang keadaan yang sedemikian saban waktu saban masa Ya, dia memang berat. Saya saya setuju. sebahagian dari kalangan guru-guru kita mungkin agak tertekan apabila perlu menangani masalah-masalah yang sebegini yang bukan mudah untuk kita tangani kan. Uh -huh. Orang dah tak suka datang sekolah, orang dah tak minat sekolah. Orang yang memang sebahagian dari kalangan murid-murid ya, yang perlu untuk bekerja dan uh -huh. sebagainya seperti yang saya sebut, dia bukan satu perkara yang mudah untuk ditangani. Pun begitu, kita tidak boleh untuk berterusan putus asa seolah-olah tidak tidak ada jalan keluar untuk perkara-perkara yang seperti ini. Sebab itu dalam percubaan kita terdahulu, perkongsian kita yang sebelum ini, kita bercakap tentang bagaimana peranan JPN, peranan PPD dan pihak-pihak lain yang berkepentingan supaya kita boleh memberikan sokongan semaksimumnya. Saya saya ambil contoh misalnya sebahagian murid-murid yang tidak hadir sekolah sebahagian terkekang dengan kehidupan yang B40. Ya. Tambang sekolah tak ada. Ya. Uh, apa tu tambang sekolah tak ada. Uh, belanja sekolah tak ada. Ya. So bagi kumpulan yang macam ini kalau kita tak kenal pasti, kalau kita tak faham mereka, apa pilihan mereka? Apa jalan keluar mereka? Ya. Dengan tak ada dengan tak ada sebarang wang saku, wang belanja dengan tak ada sebarang wang untuk tu, untuk tujuan tambang sekolah, ya. naik bas dan sebagainya. Mungkin setengah orang lihat perkara ini ada lagi ke orang macam tu. Ya, Tapi betul. sebenarnya ada. Ya, betul. Analisis yang kita buat <laughs> untuk daerah Johor Bahru kita kita telah pun menerima sebahagian cadangan nama murid yang perlu disokong semaksimumnya. Ekoran daripada ketidakhadiran ketika mereka berada di tingkatan 4 ya eh, yang memang tak hadir berpanjangan dalam tingkatan 4 yang terkait dengan masalah ini. Hmm. So bagi orang-orang yang memang memerlukan sokongan bantuan material yang macam-macam ni Sokongan kita kalau bentuk nasihat takkan jadi Mereka perlukan wang tunai untuk tambang Mereka memerlukan wang saku untuk belanja sekolah Kita pula asyik bagi nasihat, bagi kaunseling, bagi motivasi Dia macam tak kena Sebab tu antara perkara besar yang harus kita lakukan di peringkat uh, pengurusan ini Sama ada di PPD ke JPN Benda pertama ialah kita perlu faham mereka Hmm, sebab antara benda besar yang dikaitkan dalam problem solving skill mm -hmm. Langkah pertama atau perkara paling asas dalam mana-mana rujukan Dalam proses penyelesaian masalah atau problem solving skill Ialah define the problem yeah. You faham dulu masalah Siapa mereka uh, Tinggal dekat mana Anak nombor berapa uh, Pergi sekolah naik apa Kelas mana uh, Tinggal dekat mana Semua kan siapa, ibu bapanya mm -hmm. Faham tentang mereka dan kemudian, baru cari punca sebenar. Kenapa mereka tidak hadir ke sekolah. So, baru kita boleh faham tentang punca yang mungkin sebahagiannya terkait dengan tadi. Keuangan. Kalau itu keadaannya, maka peranan kita dekat PPD ialah beri bantuan ke keuangan semaksimumnya. Ya, betul. Tahun lalu, PPD Johor Bahru dengan kerjasama pejabat parlimen Pulai, pejabat parlimen Iskandar Puteri, dengan kerjasama Yayasan Bandaraya Johor Bahru, kerjasama dengan Yayasan Penyayang Iskandar Puteri. Kita cuba dapatkan dana tunai yang boleh kita allocate kepada setiap murid yang memerlukan. Walaupun dia kecil, tetapi setidaknya dia menunjukkan bahawa kita turut sama mereka. Dan sekolah pun semakin faham bahawa, oh begini eh. Kalau dah memang sokongannya ialah kewangan, maka kewanganlah yang kita berikan. Betul. Itu yang kita lakukan. Sebab tu tahun lepas kita dapat mengurangkan kececeran seramai 100, 145 orang yang akhirnya mereka berjaya untuk sampai menduduki peperiksaan. Dan saya dipahamkan, analisis kita tak buat penuh lagi. Tapi saya dipahamkan hampir semuanya telah layak Dia dapat sijil SPM. Hmm. Ya, saya setuju bilangannya kecil. Hmm. 145 orang berbanding dengan 8,600 calon kita kan. Hmm. Tapi setidak-tidaknya inilah cara. Ya, yeah, betul. Bagaimana kita boleh membantu murid walaupun betul. bilangannya kecil. Yang lain dah betul lah, tak ada masalah. Yang, yang calon yang lain hmm. tu okey je. Tapi yang ini... Kena fokuskan. Hmm. Sama juga macam sebahagian uh, murid yang tak ada sekolah yang terkait dengan sebab-sebab uh, lain. Sebahagiannya kata kurang minat. Sebahagiannya sebut tentang kurang minat. Sebahagiannya sebut sekolah ni. Kalau kita tanya, sebahagiannya jawapan mereka ialah murid kurang minat. Ya, betul. Uh, murid uh, masalah, masalah keluarga. Uh, murid ibu bapanya berpisah. Hmm. kan, uh, Tinggal dengan nenek, nenek, tinggal dengan makcik macik pula mungkin atau sebagainya jaga nenek sakit. Mm hmm. Hampir semuanya saya saya tak lah ya. Tapi saya tak kata benda ni salah. Betul mm -hmm. dia adalah punca. Tapi sebenarnya yang diterangkan kepada kita uh, dalam problem solving skill ialah tentang lepas you faham masalah murid ini di mana siapa, tinggal mana, berapa ramai, you bergerak ke layer yang kedua tentang root cause analysis. Mm hmm. Misalnya kalau tak minat tak minat kenapa? Yeah. Tak minat tentang apa? Mungkin bila sebut tentang tak minat sekolah ni, di school environment ni besar. Mm -hmm. Betul. Nero kan, school environmentnya uh, mungkin dekat classroom environment, mm -hmm. Uh, subject matters environment, canteen environment, uh, discipline environment. Sampai satu peringkat kadang-kadang, kerana kadang -kadang, kadang benda-benda kecil kita mm -hmm. uh, tentang kasut lah, tentang stokin, tentang baju, tentang t-shirt, tentang rambut kecil-kecil, tentang kuku, tentang spot check tentang assembly kecil sangat tentang kantin tentang peraturan beratur kat kantin mm -hmm. peraturan datang sekolah peraturan balik sekolah tentang kadang-kadang benda ni kecil pada kita dan niatnya baik mm -hmm. Betul, saya ya, setuju betul. tapi segelintir murid kita yang 5% mm -hmm. tadi yang 90% boleh terima tapi yang 10% tadi dibaca macam apa lagi lah, eh? <laughs> ya ada yang yang 90% boleh terima ya, betul Betul, dia, dia memang boleh terima dengan peraturan, segala peraturan yang begini. Dia okey je. Tapi yang 10% ni, dia kata, apa salah kita nak kena uh, beratur, kena, nak kena datang pukul 7.30. Uh, oh, Ada setengah buat peraturan pula, bukan 7.30, 7.20. Hmm. Uh, lambat lagi 7.21, maka kena beratur dekat sini, ambil yeah. nama dekat. Dia nama. jadi macam, dah datang kot. Hmm. Faham? Kan, kan? dah datang kot. Uh. Benda yang ini yang cikgu kena faham. Mm. Ini kat sekolah kaunselor kena faham. Supaya dia tahu root cause. Mm. Uh, root cause uh, punca sebenarnya apa? Dia bukan dia tak boleh berakhir dengan murid tidak minat tetapi uh, menggunakan alat-alat kualiti seperti YY teknik. Tak minat kenapa uh, kenapa? Mm. kenapa? Kenapa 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 sampai akhirnya kita temui bahawa oh ini antara sebab kenapa tak minat. Mm. Uh, sama juga dengan sebab itu kadang-kadang antara perkara besar yang disebut dalam pendidikan uh, ialah student engagement. Mm. Kan? Uh, cikgu kena engage dengan murid. Inilah maksud engage. Dia faham tentang murid. murid. Dia faham tentang keseronokan belajar murid. Ini ini juga menjadi sebahagian daripada punca mungkin orang datang, mungkin orang tak. Tak datang. Tak ke datang. Sekarang. Ada orang yang mungkin tak berapa pandai tapi dia suka datang sekolah sebab sifatnya kinestetik. Bila dekat sekolah dia ada banyak peluang untuk proses pembelajaran hmm. yang yang hands-on sifatnya. Yeah. Yang boleh bergerak, yang boleh berdiri. Hmm. Ada orang mungkin sifatnya tak begitu. Heem. Kan? Uh, dia tu yang kadang-kadang murid bila asal kelas PJ uh, je tak datang. Uh, ah, yeah. ya. Kan? Dia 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 tak begitu. Kita pula sebahagiannya one size kan mm -hmm. dia macam pendekatan one kita ah uh, pendekatan dia macam one size je tu mm -hmm. blanket gitu mm -hmm. kan dia jadi macam budak-budak ni kata kesal eh mm -hmm. kenapa kenapa dia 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 orangnya memang suka, dia tak tak boleh cap, bergaul sangat kan dia jadi mm -hmm. ada orang yang yang intrapersonal ni dia tak suka bergaul sangat tapi kenapa cikgu asyik petik dia ada orang yang yang dia harap nama dia kena petik kena petik kena mm -hmm. tak apalah cikgu petik <laughs> Itu itu yang, itu yang uh, harus dilihat sebagai student engagement, engagement. kan kan uh, yang tu kena faham sebab itu antara perkara besar uh, dalam problem solving skill uh, pertama you kena memang you kena faham eh, define the problem uh, define the problem tu tentang faham apa masalahnya di mana masalah itu siapa yang ada masalah kan start bila dia ada masalah kan berapa berat masalah ini kemudian baru belajar tentang kenapa kan kenapa dia berdepan dengan masalah ini sebab tu dia jadi macam kena kena banyaklah sebab tu uh, saya cadangkan sebagai kaunselor terutamanya uh, sebab kaunselor yang ada kemahiran untuk mendekati murid mm. dia boleh menyantuni murid mendekati murid dan akhirnya dia menemui tentang punca-punca uh, sebenar yang mungkin ada kaitan dengan tadi lah saya sebut tentang classroom environment, environment. Uh, kan uh, mungkin disiplin